So banyak member tanya saya macam mana jana duit guna Etsy. Alright, so let me show you. I mula Etsy last year untuk buat eksperimen sahaja. Betul ke boleh jana duit dengan Etsy? Dan sampai sekarang, as you can see, sales masih masuk juga setiap bulan. Alright, I tak buat apa-apa. Bukan kerana saya tera, bukan kerana saya pandai, dan bukan kerana saya lucky. Tetapi saya sanggup belajar dari mereka yang sudah tahu dan kerja keras untuk 3 bulan berturut-turut. Dan inilah 4 steps, right, process exactly bagaimana saya mula, and you guys boleh just copy and paste, alright? So, first step, I beli satu kelas kat Udemy. You tak perlu bayar beribu untuk belajar, guys, please, alright? Just get from Udemy, murah. Second, belajar semua fundamental of Etsy seperti like algorithm, cara optimize listing, cara main dan sebagainya. Ketiga, I guna 7 hari berturut-turut untuk buat research apa produk yang mungkin boleh create dan mungkin boleh dapat jana duit. So, cara buat research, korang boleh tengok video kat YouTube saya. Just type in Etsy Weng Honn, semua video akan keluar. Nombor 4, selepas I ada product idea, dalam 3 bulan, I created 60 products berdasarkan informasi dalam research saya. Right? Dan inilah result setiap bulan. I bought near to zero marketing. Alright, so jika korang ikut 4 step yang saya kongsi ini and work super hard, confirm akan dapat nampak result. Alright,